Okay, hari ni kita nak share tentang testimoni suami menggunakan Liftcore. First, suami ada liang pori yang sangat besar. Dan baru setengah botol, 15 biji lah kan, 16 biji. Dia baru makan, baru seminggu, dia punya liang pori dah tak ada. Dan dia sangat, biasalah orang pemandu lori kan, dia perokok yang tegar, satu hari biasa satu kotak. Sekarang satu hari baru 5 batang macam tu je. Wah. Lepas tu macam Ikin makan Selenglo, membuang lah. Dia detox. Dan Dengko pun kita orang dua-dua bersaing. Hari ni saya rekod dia, besok dia rekod saya kan. Guna phone dia kan. Dengko daripada yang sangat kuat, kalau balik kampung tu berlawan-lawan, sekarang sangat slow. Sampai husband kata, you tidur ke tak? Yang ketiga, baju lah. Selalu pakai baju ni ketat kan. Amanda tahulah kan. Selalu pakai baju ni tergantung. Sekarang dah turun habis. Pipi pun dah turun. Berapa kg? KG still sama, 88 sebab still makan Selenglo lah. Liftcore 2. Okay, thank you.